Saya ni penulis buku Jenis dari Mankind Dimension. Pada pendapat saya, buku ni diterbitkan pada tahun yang lalu seperti apa yang Aunty ini cakap, dan cetakan yang kedua pada tahun ini 2019. Okey, buku ini dia kisah tentang kembara saya. Okey, jemput dulu. Yang mana ada kursi tu boleh ambil. Mungkin anak-anak kecil berminat untuk menulis kan? Okey, dia teruskan ini. Dia kisah saya mengembara bersama keluarga ke 5 negara. Ada Malaysia, Korea, Australia, Thailand dan juga England. Antara semua negara yang saya suka melawat ialah Korea. Korea saya suka dari segi bahasa dan mudah untuk ditangkapkan, dan dia punya segi kawasan tidak mudah untuk sesat dan senang untuk berinformasi kepada orang-orang sana. Dia punya culture, dia punya sejarah pun macam best. Dia punya harga tak terlalu mahal. Okey, Lily cakap Korean sikit lah. Cakap Korean Cakap Korean sikit. Saya rasa kenapa yang boleh cakap Korean sikit kepada tengok gambar drama Korea kan. Jadi cakap sikit. Saya kepada dia. Saya boleh cakap perkataan ni. Annyeonghi kaseyo. Tonen Yemen Yenyen Indah. Tonen Malaysia Salam Indah. Ia bermakna hai, nama saya Daniel. Saya berasal di Korea. Dan ayat yang kedua yang saya tahu ialah Monggo supaya what do you want to eat? Apa yang awak nak makan? Saya boleh cakap Uyumen Monggo supaya saya nak minum susu. Uyu tu susu dalam bahasa Korea. Okey, ni cerita lagi pasal buku tadi. Macam kita cerita pagi tadi tu. Okey, kenapa macam mana minat menulis, daripada siapa? Saya minat menulis dan melukis daripada emak saya sendiri, iaitu Fatimah Roja binti Muhammad Yusof. Tulis sikit mak mana? Mak saya tu pakai baju warna putih. Puan, ibu Daniel ada berada di hadapan kita ya. Okey. Saya dapat idea untuk menulis buku daripada segi membaca buku, komik ke, Al-Quran ke, kamus ke, dewan bahasa ke, apa perkataan yang kita jangan jumpa ke, macam relationship, friendship. Ada orang kata friendship tu maksudnya kapal kawan. Kapal kawan? Okey. Direct Google Translate. Apa? Maksudnya kita kena belajar. Bila kita belajar, kita akan dapat ilmu yang baru. Okey. Selalunya menulis dalam mana? Dalam kertas ataupun ada diary yang printed ke, diary yang masukkan ini dalam bentuk mana. So ambil buku, tulis. So pula tulis ataupun dia tulis melalui tulis dalam iPad ke, tulis guna smartphone ke, guna apps notes kan. So cakap dekat kawan-kawan kat sini, macam mana tulis tu? Saya menulis buku ni dengan menggunakan buku yang kosong, yang tak ada garis. Kalau buku macam tu, saya suka handwriting free, hand free. Berdasarkan buku saya ni, dia menggunakan lukisan dan lukisan tanpa guna pembaris atau pemadam lah. Boleh guna santai-santai, macam bekak-bekok ayatnya, ada tulisan kecil, ada pendek, panjang. Okey, maksudnya melalui penulisan ni juga dia telah pun mengeluarkan idea dia sendirilah. Dia juga adalah seorang pelukis untuk buku dia sendiri. Dia juga penulis dan dia yang buat ilustrasi untuk buku-buku dia. Okey, kalau tengok dalam ni, tolong saya pegang. Okey, dalam ni ada lukisan dia. Dan pagi tadi pun dia dah lukis muka kat air ni dah untuk next buku dia. Apa nanti kita tengoklah kalau dia terpil muka kat air ni macam mana tadi. Okey. Ni kita lukis simple tapi dia punya maksud tu sampailah untuk pembaca-pembaca yang seusia dengan dia lah. Tak salah untuk kita mau lapor duit untuk buku. So pembacaan ni akan membawa kita mengembara sebenarnya. Okey. Okey, dalam buku ni dia cerita yang mana sekali yang paling best sekali. Dalam buku ni
Saya suka Part yang paling best sekali yang tak boleh dilupakan kenangan manis ke, pahit ke tadi. Saya suka cerita daripada Korea. Saya melawat satu tempat yang bernama London Bridge Experience and London Town. Ia merupakan sejarah kepada jambatan London Bridge. London Bridge banyak orang yang mungkin salah faham yang kepada jambatan yang ada 2 tingkat yang boleh buka bot lalu tu kan. Sebenarnya London Bridge ni ialah jambatan simple, macam jambatan macam mana lah. Dia lebih kurang 20 meter. Dia 20 meter. Dua belah pihak bandar hasil berperang dan kemudian banyak orang nyanyi London Bridge falling down, London Bridge falling down, bila jatuh. Lepas tu bawah jambatan tu ada museum kisah bagaimana kenapa dia siapa yang robohkan, bandar mana yang robohkan, bila dia naik balik, bila dia turun balik, bila antara 2 bandar tu dah berhenti berperang, bila dia mula berperang, bila museum ni dibukakan, macam tu lah lebih kurang. Okey. Di samping tu dia ni pun tulis juga. Kita pun bila hari raya kita balik juga kampung kita kan. Balik kampung dekat Terengganu, dekat Johor, masuk dekat dalam jam. Kena 12 jam. Okey, dia ni pun mengambil tu untuk tulis juga kisah dia balik beraya. Balik kampung. Dekat mana tadi? Kampung. Yang beraya dekat mana tu? Saya beraya di Negeri Sembilan, Rembau, Rantau dan juga Seremban. Okey. Dia ada balik raya pun dia tulis juga diary. Kalau kita tulis lah diary, kita terlupa sebab dah makan lemah dengan ketupat banyak kan. Okey, dia ni masih juga tulis diary dia. Tadi dia contoh kat hari ni, dia menulis setiap hari. Sebelum dia tidur tu, dia dah tulis dah dekat dalam buku kecil dia tu, supaya dia tak lupa. Jadi esoknya tu dia tulis, ambil balik dan berbagi sedikit demi sedikit. Saya percaya semua orang menulis. Sebenarnya dia menulis di status WhatsApp, dia menulis di status Facebook, dia tulis dekat dalam phone dia, dekat note, kadang dia print dekat dinding dan sebagainya. Sebenarnya semua orang ni rasanya berbakat untuk menulis, cuma tak mau ambil peluang kan. Okey, apa nasihat dia ni? Kalau yang suka menulis tu sebenarnya nak buat macam mana tu? Okey, nasihat saya kepada orang-orang yang di luar sana yang ada bakat untuk menulis tapi tidak mahu menunjuk bakat mereka ialah kalau nak dapatkan idea, boleh juga dapatkan idea daripada buku-buku hantu ke, buku novel ke, buku kisah benar ke, kisah MH370 ke, buku macam novel Air Masak Maisalah ke, buku Ramli Awam Musik ke. Okey, maksudnya kita perlu membacanya. Keyword dia adalah kita perlu membaca. Budayakan semula amalan membaca di peringkat kanak-kanak lagi. Sekarang ni zaman yang dah berubah dan kita ni zaman yang penuh dengan gadget. Anak-anak kecil nak membaca buku adalah bagi saya sendiri adalah satu fenomena yang sangat jarang lah nak boleh tengok. Anak kecil duduk dekat bus stop pegang buku. Kalau saya jumpa benda tu, saya rasa macam wow, kita masih ada pelapis maksudnya. Kadang yang kita jumpa pegang smartphone, 24 hours smartphone. So di mana? Mungkin ada yang cakap anak-anak kita ni baca buku melalui e-book. Tapi sebenarnya dia punya feel bila awak pegang printed material physical books tu lain. Okey, so saya galakkanlah mak ayah yang ada pada hari ini, saya nampak memang bersemangat bawa anak-anak beli buku untuk memudayakan semula budaya membaca. So sebenarnya untuk semua mak ayah yang hadir pada hari ini, satu tepukan yang gemuruh untuk diri semua. Tak dengar tu, nampak kan? Tapi kita tak dengar suara kita macam mana? Terus semangat sikit petang ni. Sekali kita nak tengok bola, nak dengar nyanyian UK. Sikit lagi, dia ni nak kongsi apa lagi sebelum kita stop Ustaz? Okey, kalau kita nak buat buku, kita mesti menulis juga atas diri dan buat. Jika kita tak buat, bagaimana hasil kita nak buat? Hasil kita nak beli, nanti tak berguna kalau duduk termenung di dinding
Okey. Jadi dia tu cakap tau, dia dulu kat dinding rumah dia kan. So dia melukis. Saya pernah membaca satu artikel yang ditulis oleh seorang netizen daripada luar daripada Malaysia lah. Dia kata kalau anak tuan-tuan atau perempuan melukis di dinding rumah, jangan marah. Tapi dia cakap ambil buat frame. Tapi tak tahulah kalau dia lukis satu dinding tu, mohon pertimbangan lah juga kan. Ikutlah kalau tuan-tuan memang merasaikan nak setengah orang dia memang appreciate benda yang anak dia buat. So dia akan frame kan. Dia cakap frame kan dan tulis nama anak tuan-tuan berserta dengan tahun ataupun tarikh bila dia buat benda tu. So nanti bila dia meningkat usia, kita boleh tunjuk, oh ni lah awak punya attitude tu, awak suka melakar. Okay, ada yang anak-anak yang bermula daripada rumah sebenarnya. Sekarang ni pernah dengar tentang doodle art? Pernah dengar tak yang lukisan kecil-kecil tu? Pernah buat? Ada tak yang pernah buat? Okey, lukisan kita ni macam selalu kita tengok tu lah, dia lukis kecil-kecil. Okey, sebenarnya benda tu boleh dibuat duit lah dengan benda tu. So kita bila kita mempelbagaikan kita punya kreativiti lah, kita ekspresikan dalam samping kertas. Okey, untuk siapa-siapa yang berminat untuk membeli buku dia. Okey, buku dia ni ditulis oleh dia sendiri, dilukis pun oleh dia, diterbitkan oleh Fatimah Roziah binti Muhammad Yusof, iaitu dia sendiri. Okey, dan kemudian buku ni simple je, dia tak macam mana, buku bacaan santai, tetapi di dalam bahasa Inggeris. Tapi bahasa Inggeris dekat bawah lah, bukan yang alas tinggi, sesuai dengan kanak-kanak yang seusia ada yang dah 5-6 tahun dah boleh membaca tu, memang sangat sesuai lah untuk membaca buku dia ni. So ada 126 page, ada illustrator dan ada color lah. Kita tunjuk semua tadi apa kan? So dia lukis lah macam mana dekat bila pakai. So satu hari tu dia pergi naik train, so dia lukis lah train. Simple je, lukis train. Buku ni harga berapa ringgit dia? Kalau ikutkan kata buku RM37, tapi harga asalnya RM30. Dia bagi rate istimewa. Kalau ikut harga biasa yang tertulis dekat belakang ni, harga Semenanjung kita adalah RM30. Untuk Sabah dan Sarawak sebanyak RM35. Hari ni dia nak bagi sebanyak pesta buku kedah sebanyak berapa dia? 7. Dia bagi dengan harga RM27. Boleh dapatkan di booth 36 jendela informasi sedia berhad flash Travelog tu. Okey, boleh pergi kat situ. Kalau nak beli buku dia ni, nak dapat gambar ke, nak share autograph ke, boleh jumpa terus dengan penulis dia. Okey, ada di sini yang tambah. Kita bagi yang tambah. Kalau ada orang nak follow saya, boleh follow dekat Facebook dan Instagram Daniel's Diary, Twitter Daniel Jazmi, dan juga di YouTube Daniel Jazmi. Terima kasih. Kita ada Instagram ada. Lepas tu mak dia pun akan share juga kat sini. Dia cakap kat sini, my mom always share our travel photos here. So boleh tengok dekat Instagram Semarang Sea Fest. Boleh tambah yang WhatsApp ke apa tu semua. Okey, nanti akan diedarkan pamphlet ataupun flyers ni. Okey, flyers tak sebenarnya kecil kan. Okey, saya akan edarkan flyers ni untuk tuan-tuan yang berminat. Sekiranya berminat untuk beli untuk bacaan di rumah dan mungkin untuk diletakkan di perpustakaan mini keluarga, ataupun nak saja dekat guru besar ke buku ni, ataupun nak ambil Daniel ni bawa ke sekolah untuk bercakap,
Tuan-tuan boleh berhubung melalui nombor ini, iaitu 012-733-1411. Nanti saya akan edarkan flyer ni. Okey, Rina, boleh kita stop untuk hari ini? Nanti kita sambung balik malam. Boleh. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Selamat petang.